anda menjahit menggunakan tangan, anda boleh menggunakan apa-apa kaedah jahitan asalkan ia boleh mencantumkan pad. Tetapi, saya syorkan anda untuk menggunakan kaedah jahitan terbalik. Jahitan terbalik mudah untuk dilakukan dan memberikan jahitan yang lebih kuat. Biar saya tunjukkan caranya. Mula-mula, masukkan benang pada jarum anda dan buat simpulan. Anda juga boleh menggunakan jenis simpulan yang lain. Untuk demonstrasi ini, saya menggunakan benang dan jarum yang besar agar anda boleh melihat pergerakannya dengan jelas. Kemudian, tebuk kain dari bahagian bawah dan buat satu lagi lubang pada jarak selebar 1 jari. Tarik benang sepenuhnya. Ia dipanggil jahitan terbalik kerana anda kini perlu kembali separuh jarak ke belakang dan menepuk kain dari bawah. Seterusnya, buat lubang pada jarak kira-kira 2 jari lebar ke hadapan dan ulangi pergerakan ke belakang sekali lagi. Teruskan ke hadapan dan ke belakang sehingga anda sampai ke penghujung. Pada penghujung, buat simpulan dan potong lebihan benang. Setelah anda selesai mencantumkan lapisan dalam kepada satu lapisan luar menggunakan jahitan terbalik, pad anda akan kelihatan seperti ini. Sebelum ini, saya syorkan jahitan dibuat pada jarak selebar 1 jari. Jika jahitan terlalu besar, pad anda akan kelihatan seperti ini. Sekarang, anda telah belajar cara membuat jahitan terbalik. Anda boleh terus mencubanya.